cikgu. Saya tak boleh tulis. Frozen shoulder ya. Kalau frozen shoulder sakit sekali malam tak boleh tidur. Sakit sampai. Ya, sakit sini tangan. Nah, ini biasa tangan boleh naik sampai sini. Ini naik boleh sampai ke telinga. Tiga boleh sampai ke sebelah sini. Empat boleh putar ke belakang sampai sambil dagu. Lepas tu putar ke sini. Okey, ini panggil original. Tapi cikgu punya ini so sakit 3 bulan loh. Kalau dapat lagi sakit lah. Sakit sampai demam lah. Ah, tengok ini tangan sampai mana sakit lah. Suar sini, suar. Sakit. Okay, 90 darjah saja. Ini naik tali tepi, sini naik pun suar. Sakit punya macam kapuk terbang. Lepas tu sebelah sini, sentuh sebelah sini. Sakit. Lagi, anak jari tak sampai lagi ya. Lepas tu ini yang penting lah cikgu. Tengok ini, putar ke belakang. Sakit. Sakit sekali ya. Okay, lantai. Enak. Okay, sekarang bersisikan balik ya. Punya semua punca bukan bahu, dekat lagi. Okay, relax lah cikgu. Naik, turun, kiri. Nah, ini dia. Oh, bagus. Sebelah sini ya cikgu. Wah, dengan cakap video. Cabut kepala tu. Cabut apa kepala? Tadi apa sahabat? Apa pun buat, hanya putar punya pusing apa kepala kiri dan kanan. Sekarang cek balik ya. Tadi pusing apa kepala. Sekarang tengok ini tangan. Boleh naik, boleh sentuh. Tadi. Hari kedua, macam gulung. Gulung, kakak muda. Ini naik. Sakit berlainan. Tapi belum sebab. Tadi apa yang buat? Hanya leher saja. Kalau leher saya okey. Ada sakit, tapi tak ada macam sakit. Sakit berlainan. Sekarang ialah sakit ialah tegang. Tadi sakit lah, macam tulang lah. Suat, macam kesiluk. Ini, sebelah sini, kita boleh sampai bau. Yang penting sekali ialah ini ya cikgu, atas sini, sentuh ke belakang. Boleh sampai perut. Kalau boleh sampai dagu, maknanya posisi sudah bagus. Tengok ini. Sakit? Bukan macam tadi. Cantikkan lagi ya. Tapi hanya lebih pun sudah enak. Oh. Relax lah cikgu. Sedikit lah cikgu. Bagus. Okey, cikgu selesai. Sekarang ini dua tangan. Malam ni boleh tengok konsert dia. Ini boleh naik ke atas. Lepas tu ini tangan boleh senang ke belakang. Magicnya. Nama sebenarnya saya lah David Porterfield. Okay, thank you. Oh, thank you.